Assalamualaikum, salam Malaysia madani Terima kasih kepada anda Terus Setia bersama-sama kami Dan memberikan fokus anda Untuk program kita pada petang ini ASEAN petang ini Bersama-sama saya Ziana Nasir ya. Dan saya Halina Pallavi Terima uh -huh. kasih sekali lagi Dan uh, kali ini kita di Malaysia ini Terasa bahang uh -huh. Yang akan berlaku di Singapura esok Iaitu uh, pilihan raya umum uh, Singapura 2025 Ataupun GE 2025 Pilihan raya ke-19 Selepas mereka uh -huh. uh, Uh, se sejak penubuhan Singapura itu sendiri dan ke-14 sejak uh, Singapura merdeka mm -hmm. dan pastinya esok satu perkara satu hari yang dinanti-nantikan bukan sahaja rakyat uh, Singapura tetapi yeah. semua negara ASEAN untuk menyaksikan adakah uh, People's mm -hmm. uh, Action Party PAP, PAP parti yang tak pernah kalah sepanjang mm -hmm. tempoh mereka bertanding uh, dalam PR PRU lepas ini dapat dikalahkan mm -hmm. apatah lagi buat Julung kalinya saya rasa sejak 2001 Lee Hsien Loong tidak akan memimpin PAP sebaliknya Lawrence Wong dan kita nak lihat adakah ini uh, membawa perubahan kepada pilihan raya umum ataupun lanskap politik di ya, Singapura. Ya pastinya dan uh, secara keseluruhannya difahamkan 206 calon daripada 11 parti politik dan uh, calon bebas bertanding di baki kerusi yang melibatkan lebih kurang 32 kawasan hmm. merangkumi 17 GRC dan 15 kawasan undi persorangan atau SMC dan kalau kita lihat dalam pilihan raya yang lepas PAP hmm. uh, memenangi 83 sebenarnya daripada 93 kerusi parlimen manakala baki 10 lagi kerusi dimenangi oleh WP dan pusat pengundian akan dibuka dari pukul 8 pagi sehingga 8 malam pada hari pengundian iaitu esok dan keputusannya dijangka mula diumumkan selepas pukul 10 malam. Mm -hmm. Maknanya uh, mulai tengah malam ini mm -hmm. sampai ke pukul 5-6 besok cooling period, Okey tak ada kempen boleh berlaku mm -hmm. dan pukul 10 esok kita akan tunggu sama-sama saksikan adakah akan ada perubahan uh, ataupun Singapura kekal dipimpin oleh PAP dan okay. untuk membincangkan tentang pemetaan baharu politik Singapura ini kita bersama dengan tetamu di talian Zoom pada ketika ini iaitu Dr. Ahmad Zaharuddin Sanisabri seorang kolumnis dan juga penganalisis politik. Assalamualaikum, Assalamualaikum Dr. Khabar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih Alina, Ziana. Saya seronok tengok ulasan Alina tadi. Kalah saya hmm. untuk analisis ni. Alamak, kena ambil <laughs> alih ambil alih ke lepas ni tak tahulah kan. <laughs> kita sama-sama, okey. Okey, kita nak memahami uh, kita tahu bahawa ada pemetaan baharu kawasan pilihan hmm. raya di Singapura dan kekuatannya pastinya uh, terarah kepada PAP dan peluang untuk parti pembangkang seperti WP ni bagaimana seterusnya? Apa implikasi pemetaan baharu ini sebenarnya? Uh, terima kasih Alina. Apa, kalau kita lihat pada Singapura, yang pertama kita harus faham bahawasanya dia mengamalkan konsep unicameral. Unicameral bermaksud dia tidak mempunyai dua dewan. Dia hanya ada satu dewan saja. Jadi segala keputusan, segala dasar, polisi kerajaan tersebut dilaksanakan di dalam Parlimen Singapura itu sendiri. Kalau kita kita ada Dewan Negara, kita ada Dewan Rakyat. Dewan Negara itu tertinggi. Walaupun Dewan Rakyat telah mengutuskan sesuatu, dia akan bawa kepada Dewan Negara dan akhirnya kalau ada isu-isu yang berkaitan dengan raja-raja, agama Islam dan orang Melayu juga harus mendapat perkenan daripada Majlis raja raja. Jadi untuk Singapura agak berbeza kerana dia sekadar kelulusan daripada parlimen mereka sahaja. Tadi saya seronok mendengar apabila mengatakan dia ada kawasan berkelompok, ada kawasan hmm. uh, bersendirian. Ya. Uh, jadi kita kadang-kadang kita sebut kita pun tak faham sebenarnya. Sebenarnya dalam uh, Singapura ni kawasan kelompok ni adalah satu dasar baru berkumpulan eh uh, yang dikemukakan kalau tak salah saya lah 1988 apabila kerajaan ketiga itu masih di bawah PAP merasakan kawasan-kawasan tertentu itu harus diwakili oleh pelbagai bangsa. Ha, ini sebelum kita cerita pemetaan eh. Jadi pelbagai bangsa ini maknanya selama ini kalau dia tidak membuat kawasan yang dibentuk uh, kawasan berkumpulan ini hanya akan diwakili oleh bangsa-bangsa tertentu sahaja dan menyebabkan golongan-golongan minoriti tidak mendapat suara di dalam parlimen kerana itu saya bermula dengan unicameral tadi maknanya suara-suara minoriti ini harus diangkat juga dalam parlimen maka disebabkan oleh itu diwujudkan kawasan-kawasan yang tertentu yang mana ramai bangsa naklah dikumpulkan dalam satu parti untuk bertanding di kawasan tersebut Kemudian kita lihat pula pada masa yang sama sebenarnya kita ada 97 kursi uh, penambahan ya yeah, uh, baru terhadap hmm. uh, pemetaan ini agak menarik eh? sebenarnya 92 telah menang eh? 92 sama 3 telah menang ada kawasan yang mana tidak tidak uh, tidak dipertandingkan kerana telah menang tanpa bertanding hmm. oleh PAP itu sendiri jadi ada ada kat sini ada ramai mengatakan sebenarnya pemetaan ini menguntungkan satu pihak semata-mata dan merugikan kepada pembangkang. Saya akan melihat sebegini. Kadang-kadang kita lupa bahawasanya negara setiap negara di dunia ini semakin hari semakin berkembang, semakin hari semakin ramai penduduknya. Jika kita masih men mengekalkan status quo yang sama tetapi penduduk kita sudah bertambah berbanding 20 tahun yang lalu adakah ia disebut sebagai keadilan mewakili suara di dalam parlimen kerana itu pemetaan ini berlaku kerana dia merasakan bahawa sebenarnya penambahan penduduk yang agak ketara di Singapura yang menyebabkan suara-suara yang harus diwakili di dalam parlimen kena ingat saya ulang balik kerana konsepnya unicameral ini menyebabkan perlunya ada penambahan suara di dalam parlimen Orang akan kata, oh ini adalah kelebihan kepada pihak kerajaan kerana dia yang membuat pementaan dan sebagainya. Konsep yang dilakukan oleh Singapura sama seperti Malaysia. Dia ada seruan jaya uh, pemilihan raya mereka sendiri. Maka secara tidak langsung sebenarnya kajian itu adalah kerajaan berbentuk uh, pesendirian tidak mendapat pengaruh daripada kerajaan. Lagipun penambahan hanyalah sekitar uh, 4 kerusi sahaja. Pada masa yang sama jangan lupa, di Singapura dia mempunyai adun lantikan, ahli parlimen lantikan. Jadi, uh, kalaupun uh, katakanlah dimenangi oleh satu pihak semata-mata, uh, maka kerajaan seharusnya melantik daripada orang-orang tertentu yang bukan daripada pihak mereka ataupun disebut sebagai neutralasi di sini hmm. untuk mewakili suara-suara tertentu di dalam parlimen. Jadi kita lihat ini agak menarik kerana dia cuba kerajaan Singapura cuba untuk menyatakan bahawa sebenarnya suara-suara setiap golongan harus diwakili di dalam parlimen. Kerana itu pemetaan ini dilaksanakan dengan harapan mempunyai suara-suara orang minoriti di Singapura boleh diangkat ke parlimen. Hmm sangat menarik sebenarnya mm -hmm. kan dan kalau kita lihat sendiri calon dan juga parti-parti yang uh, akan bertanding ini mereka telah pun melipat gandakan usaha mereka uh, dalam mendekati ataupun meraih sokongan itu sendiri jadi bagaimana doktor melihat pendekatan uh, kempen yang dilihat lebih terbuka dan penggunaan media sosial itu sendiri uh, oleh parti pembangkang di Singapura mencerminkan perubahan landskap politik negara berkenaan doktor saya suka pada soalan ni Zana kerana kita rasakan bahawasanya uh, ruang yang diberikan oleh kerajaan Singapura kepada semua pihak ni agak menarik kalau kita lihat pendekatan uh, kempen uh, menggunakan uh, sistem uh, kerajaan uh, sistem yang diseluarkan mesej orang kata dia boleh berkempen dalam uh, media yang dikendalikan oleh kerajaan dan mereka berkempen ini sebenarnya dua kali sekali dibenarkan ketika uh, secara langsung TV sekali dalam radio dan konsep yang dikena dikemukakan oleh mereka ni agak menarik dia memberi masa uh, lebih kurang 4 sampai 14 minit ini bergantung kepada berapa uh, ahli ataupun parti yang mana bertanding dalam itu berapa ramai ahli yang bertanding kalau ramai ahli, ahli, parti dia bertanding dia letakkan ramai ahli bertanding maka dia akan dapat maksimum 14 minit kalau dia tak dia letakkan uh, tak ramai separuh daripada situ maka mungkin dia dapat 4 minit dalam banyak-banyak parti yang bertanding ini hanya 8 parti saja yang dibenarkan untuk berkempen secara ini Mana mereka ada hak untuk berkampen secara terbuka. Ini mungkin Malaysia boleh melihat kaedah ni Adakah kaedah ini praktikal ataupun tidak. Jadi pada masa hmm. sama bila Zainal tanya tentang media sosial, saya tengok kepada satu laporan yang dikemukakan oleh kerajaan Singapura. Ini kera uh, saya rasa semua orang boleh ases. Di mana terdapat lebih daripada sembilan ratus akaun Facebook yang palsu. Yang mana Akaun-akaun uh, Facebook yang palsu ini sehari memberi komen sehingga 5,000 komen ya. Untuk mempengaruhi golongan-golongan uh, yang menggunakan media sosial ini Jadi ini agak agak sesuatu yang agak menarik Kerana uh, mereka merasakan bahawa media-media sosial ini adalah medium yang paling senang dicapai Semua orang menggunakan jadi menyebabkan lambakan-lambakan informasi diletakkan dalam media sosial sehingga menyebabkan terdapatnya akaun-akaun palsu yang secara tidak langsung mengenerate eh me me mengolah-olahkan cerita tersebut. Jadi agak menarik juga kat sini. Jadi pengalaman yang dilaksanakan oleh Singapura ini harus kita lihat bahawasanya kita juga harus ada mekanisme pengawalan kalau tidak terjadilah seperti ini. Saya nak tambah sikit eh. Saya melihat ada orang ahli-ahli uh, Uh, yang bertanding menggunakan ataupun di, di istilah di sini ialah mengupah influencer-influencer uh, untuk uh, menjadikan uh, kempen mereka itu lebih menarik. Jadi uh, ini ada satu perkara yang agak baru eh kerana kita kita tak melihat lagi ahli-ahli politik uh, meletakkan diri mereka setaraf dengan artis-artis untuk berkempen eh. Jadi uh, Mungkin kita boleh lihat, mungkin akan datang Pilihan raya-pilihan raya di Malaysia juga akan jadi sebegitu Saya nak tambah satu saja lagi Sebenarnya okay. ada satu perkara yang menarik Di Singapura ni, untuk iklan Iklan-iklan yang berbentuk uh, politik, parti-parti politik ini Dia ada satu peraturan Yang mana siapa saja yang meletakkan iklan di dalam media-media sosial Harus dinyatakan siapa yang mengeluarkan iklan tersebut penerbitnya, pengolahnya dan seterusnya. Tapi yang paling penting di baris bawah itu harus ditulis siapa yang memberi dana terhadap iklan oh, tersebut okay. ha, Baik. jadi kat sini dia menunjukkan betapa telusnya bahawasanya jika iklan ini ditaja oleh seseorang contohnya lah ditaja hmm. oleh Zainal itu sendiri terhadap satu-satu parti maka orang akan melihat bahawasanya oh kalau selepas ini ha, mereka ini naik dan mendapat sesuatu daripada situ maka akan menjadi satu siasatan dan saya Baik. agak suka perkara ini kerana saya rasa ini adalah satu yang kita banyak bercara di Malaysia tentang dana politik, dana politik tetapi tidak ada tindakan yang dilaksanakan. Saya rasa ini agak menarik kalau kita boleh adaptasi ke Malaysia dan siapa saja uh, menggunakan iklan-iklan atau sebagainya dan kita boleh tahu siapakah Penaja, penaja di belakang mereka. Baik, cuma saya menaik, banyak perkara sebenarnya mm. boleh kita tanyakan tapi tak apa mungkin ruangan lain kita akan bersama-sama dengan doktor ya doktor. Mm -hmm. <laughs> Baik, itu dia uh, Dr. Ahmad Zaharuddin mm. Asni Sabri kolumnis dan penganalisis politik mm -hmm. bercerita tentang pemetaan baharu politik Singapura. Mm -hmm. 97 kerusi yang dipertandingkan, saya rasa tak banyak perubahan mm -hmm. Lawrence Wong ataupun Lee Sin Lung akan kekal saja. Ah eh? ha, ini saya rasalah <laughs> PAP akan tetap um, mengambil alih um, uh, Singapura. Terima kasih sekali Terima kasih, lagi Dr. Dr Ahmad Zaharudin. Mm -hmm. Baik buat masa ini kita nak bercerita uh, tentang Canton Fair mm -hmm. suntik pegerak, penggerak baharu kepada dagangan dunia luar China. Untuk itu kita terus bersama dengan Isa Zubir dan Latifah Huang. Silakan. Terima kasih rakan-rakan di Kuala Lumpur Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Selamat petang, terima kasih Canton Fair ataupun pameran import dan ekspor China uh, kali ini berlangsung bagi edisi ke-137 dari 15 April sehingga 5 Mei 2025 di Bandar Guangzhou seperti biasa dan ini merupakan salah satu acara perdagangan yang terhebat di dalam arena global. Kerana apa? Kerana kita boleh katakan Canton Fair merupakan salah satu pameran terbesar di Asia, meliputi kawasan seluas 1.1 juta meter persegi. Dan nak bercakap mengenai apa yang menarik dalam Canton Fair edisi yang terbaru ini ataupun apa istimewanya yang ditonjolkan dalam Canton Fair, barangan-barangan, produk-produk, dari segi harga, kelainan, keunikan dan banyak lagi. Kita bersama dengan individu yang dah biasa dah pergi ke Canton Fair, membuat liputan dan meninjau apa yang ada di sana. Kita bersama dengan Latifah Huang di studio. Terima kasih Latifah kerana sudi bersama dengan edisi Asia. Hai semua, saya Latifah. Okey, Latifah. Kali ini kita nak tanya mengenai Canton Fair. Okey, sebab apa? Sebab saya pasti ramai di luar sana tak adalah pengalaman untuk menyertai Canton Fair. Saya pun belum pernah lagi menyertai Canton Fair. Jadi, pertama-tamanya, kita nak tanya uh, kepada Latifah mengenai pameran import dan ekspor China uh, Canton Fair edisi 137 kali ini uh, berlangsung di Guangzhou pada 15 April hingga 5 Mei. Dan kita nak tahu apa yang menariknya, kelebihan uh, yang ditawarkan pada edisi kali ini. Canon Fair yang dikenali sebagai pameran pertama China dan juga menandakan uh, halat tuju perkembangan pertagangan luar China. Setakat ini, lebih 140,000 pemberi dari 216 negara dan wilayah yang melipatkan 31,000 syarikat telah berkumpul di Guangzhou untuk mencari peluang pertagangan di Canon Fair ini. Dan baru-baru ini ada satu topik yang sangat viral di TikTok iaitu China Now is Living in 2050 sebab robot buatan China sekarang sangat viral sebab ia bukan pandai menari tarian tradisional yang pernah memberikan persembahan sebenar kalau TPC uh -huh. sahaja tetapi juga uh, boleh menerdai larian uh, marathon oh ya yeah, betul jadi sekarang ni boleh dikatakan menarik perhatian dari masyarakat antarabangsa lah. uh -huh. seorang influencer dari Amerika Syarikat Aisha Speed dia punya 30 juta pengikut uh -huh. dia membuat live di China dalam live dia menari dengan robot buatan China dan memakai cermin mata yang mm -hmm. ada fungsi menerjemahkan. Mm -hmm. ha, apabila orang lain cakap Mandarin dengan dia, mm -hmm. apa yang dia tadi cakap sudah diterjemahkan secara otomatik kepada bahasa Inggeris mm -hmm. pada cermin mata dia. Yeah. Maksudnya, kalau Latifah bercakap dengan saya dalam bahasa Mandarin, saya boleh faham apa yang Latifah cakap dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Macam yeah. tu. Ya. Jadi, Isa oh. kena beli satu lah. Oh my God. <laughs> Jadi, sekarang ramai orang kagum dengan perkembangan teknologi China, Oleh itu, Candle Fair pun menawarkan satu zoom baru uh -huh. Zoom pameran uh, robot perkhidmatan Dan ramai orang nak masuk Tapi sesalah sebab penuh hmm. dengan pengunjung yeah. uh, Kalau nak ambil gambar dengan robot itu Kena datang lebih awal dan cari tempat yang lebih dekat Dan lebih sesuai lah Dan juga ada orang yang bergurau dan berkata Yang paling siput dan paling letih adalah robot pada edisi ini Canon Fair lah. Ah, ini sesuatu yang menarik sebab dia punya robot pun dah macam artis dah. Yes. Ramai orang beratur nak bergambar dan sebagainya. Kalau anda datang ke Captain Fair, ini merupakan salah satu uh, ruang pameran yang anda boleh singgah. Canton Fair edisi kali ini ada 3 fasa. Yang mana fasa pertama uh, merupakan uh, teknologi canggih dari 15 April hingga 19 April. Fasa kedua bagi perkakasan rumah dari 23 April hingga 27 April dan fasa ketiga barangan kegunaan rumah dari 1 hingga 5 Mei. Okey Latifah, sekarang ni sebenarnya tengah hangat topik mengenai perang tarif. Okey di antara khususnya di antara Amerika Syarikat dan juga negara China. Jadi kita nak tanya adakah perang tarif yang sedang berlaku ini memberi impak kepada Canton Fair yang berlangsung pada kali ini. Okey, Canton Fair dirasmikan ketika Presiden Amerika Syarikat Trump mencaduz berang tarif terhadap beberapa negara termasuk China. Uh -huh. Oleh itu ada orang yang berpendapat bahawa kali ini edisi ini Canton Fair mesti uh -huh. akan mengalami kesan yang teruk. Uh -huh. Tapi sebenarnya tidak. Uh -huh. Dalam tempoh 5 hari sahaja pada fasa perdama Canton Fair, bilangan peserta telah meningkat sebanyak 20%. Dan jumlah pertakangan yang dihasilkan juga meningkat dengan ketara. Jumlah pemberi dari negara-negara yang terlibat dalam uh, pembinaan bersama inisiatif jalur dan laluan. Jumlah pertakangan yang dihasilkan penyaka dari Amerika Syarikat mungkin akan mengalami sedikit kesan, uh -huh. tapi pesanan dari Asia Tenggara uh -huh. ataupun uh, Asia Barat Menyaksikan peningkatan yang sangat mendadak. Uh -huh. Itu perkongsian daripada Latifah mengenai uh, bagaimana kesan uh, Canton Fair ini terhadap perang tarif yang berlaku, yang hakikatnya tidak pun uh, ataupun tidak menjejaskan pun uh, berlangsungnya Canton Fair acara uh, mega perdagangan uh, global yang berlangsung di Guangzhou pada ketika ini. Dan sebenarnya ada banyak lagi soalan yang kita ingin tanyakan kepada Latifah. Tetapi sebelum itu kita saksikan dahulu petikan temubual bersempena Canton Fair 2025 dari peserta Malaysia. Kita saksikan. Pesta Canton dekat Guangzhou ni kali keempat. Kita mula di tahun 2019. Tiap-tiap tahun Canton Fair ini semakin ramai pengunjung berpuluh-puluh ribu pengunjung dengan ekshibitor yang datang dan kali ini 2025 ini paling terbesar untuk saya lah, untuk bagi saya ini Tenton Fair Terlalu ramai exhibitor yang datang Dan juga pengunjung Ya Cukup lumayan lah Saya rasa sebab kita datang Dapat banyak customer Yang datang dengan minat kita punya produk Terutamanya sebab kita dibuat di Malaysia Produk kita dibuat di Malaysia Yang ada sirim dan juga ISO So barang-barang elektronik macam kita ni memang, memang orang confident lah Sebab kita ada standard tinggi dan keselamatan tinggi juga. So, kita eksport ke negara-negara seperti Middle East, uh, Europe uh, dan Southeast Asia juga. Belah satu perkongsian yang cukup-cukup menarik dari peserta dari Malaysia, pendapat yang diberikan mengenai Canton Fair yang berlangsung pada kali ini sebagai pemain industri, apakah yang mereka boleh dapatkan, tawaran uh, menarik yang ada uh, di Canton Fair dan juga kita juga dapat tahu bagaimana mereka memperoleh maklumat mengenai trend ekonomi uh, semasa. Baiklah kali ini kita nak tanya Latifah sebab Latifah dah ada pengalaman aa, menyertai membuat liputan bagi edisi-edisi Canton Fair sebelum ini. Mungkin boleh kongsikan pengalaman Latifah. Boleh. Uh, selepas beberapa kali menyedari Canton Fair, saya mendapati satu fenomena yang sangat menarik. Sebelum ini, ramai orang akan berkumpul di pusat pertukaran mata wang uh -huh. untuk tukar mata wang negara-negara masing-masing. Uh, Jadi, dolar Amerika uh -huh. sebelum membuat pembayaran. Tetapi sekarang, tak ramai orang berkumpul di situ. Uh -huh. Ini sebab kalau tukar mata wang kepada dolar Amerika uh, kena menanggung kerugian Katar bertukaran mata wang beberapa kali. Tapi, sekarang lagi mudah lah. Kalau Imbas Kod QR Malaysia pun hmm. boleh terus bayar RMP. Hmm. Tak perlu tukar mata wang ataupun bawa wang. Hmm. Ini satu perkongsian yang menarik bagaimana uh, teknologi canggih yang semakin maju digunakan dalam edisi Canton Fair yang semakin uh, terkini. Iaitu, bagi 137 lebih mudah sebab Segala-galanya cashless dan itu perkongsian daripada Latifah Bagaimana kita dengar pula perkongsian daripada peserta peserta Canton Fair pada kali ini? Kita dengar apa pendapat dan juga pandangan mereka mengenai pameran yang sedang berlangsung. It's good to do business with China. The prices are very competitive and the, the now that I I am seeing here in Canton Fair, the quality is. Quite, very good. Our company has been uh, joining this Canton Fair for the past few years, um, at least about 10 years. And um, we, we participating in uh, every April and also October as well in phase two. And then so far the feedback is good. Uh, it, it kind of, Canton Fair acts like a platform for us to, to meet like clients here. From uh, different countries because they, they usually come here to, to see, meet other suppliers as well. So, yeah, overall it's pretty good. I like that my clients know the culture of China. I said in the live streaming that I'm in China. They asked me about the quality, how is it, is it real? And I show them all the products. Uh, yang terakhir sekali kita nak tanya kepada Latifa, bagaimana Latifa melihat platform Canton Fair ini dalam memperkukuhkan perdagangan dan juga ekonomi China dan juga apa antara manfaat yang uh, diperoleh uh, dengan menyertai Canton Fair ini khususnya kepada pempamer ataupun pemain industri global. Bagi pembamer dari seluruh dunia, pembamer antarabangsa, mereka boleh memprosikan jenama syarikat sendiri, boleh kena rakan sekerjasama dan juga saling uh, belajar, saling teknologi baharu, bahkan boleh lebih memahami trend pertakangan semasa. Ini satu platform yang cukup baik khususnya bagi syarikat-syarikat di luar sana ataupun golongan-golongan uh, pemain industri bukan saja dari Malaysia tapi di seluruh dunia. Dunia untuk mengetahui tren ataupun pasaran semasa untuk mendapatkan pelbagai produk-produk yang cukup istimewa yang berteknologi dengan harga yang cukup-cukup uh, berpatutan dalam Canton Fair edisi kali ini yang dijalankan secara dua-tahunan ataupun dua kali setahun di Guangzhou. Dan kalau anda nak tahu sedikit sejarah mengenai Canton Fair ini, edisi pertama berlangsung di Guangzhou pada tahun 1957 dan sejak itu pameran duit tahunan berkembang menjadi platform besar untuk import dan juga eksport bagi seluruh industri saya kira itu sahaja perkongsian kita uh, dari studio kita di Beijing mengenai, mengenai edisi Canton Fair 137 yang berlangsung di Guangzhou ketika ini terima kasih Latifah kerana sudi bersama dengan edisi Asia dalam episod kali ini uh, banyak lagi sebenarnya perkongsian yang akan kita berikan kepada anda keunikan topik-topik dan juga kepelbagaian um, input input yang kita akan bawakan dari negara China kepada penonton-penonton di Malaysia khususnya. Kita kembali kepada rakan setugas di Kuala Lumpur. Silakan. Okey, terima kasih Isa Zubir dan Latifah Huang kembali ke studio di KL bersama-sama Ziana dan juga Halina. Halina sendiri itu dia berkaitan dengan Canton Fair yang mana merupakan satu platform khususnya untuk mereka yang berniaga kan mempamerkan dan juga di sini lah berlakunya segala aktiviti uh, urus niaga mungkin jaringan kata business match dan sebagainya kan untuk <coughs> import dan export. ya yeah. <coughs> dan saya kira kalau untuk mereka yang nak Uh, membuat jualan pada hari raya tahun depan dan sebagainya, mm -hmm. ini antara peluang untuk mempromosikan barangan kita dan juga mengambil barangan daripada China untuk dipasarkan di Malaysia dan uh, pastikan anda tidak ketinggalan dalam Canton Fair ini. Baik, itu saja uh, masa dan uh, perkara yang ada untuk dikongsikan uh, mm -hmm. untuk sesi ASEAN petang ini, 2 Mei 2025 Okey, harus usah di sini Saya Zira Nasir saya nak overlap lagi satu lagi. Assalamualaikum.